Wow, ramai semua malam ni. Kayu. Wow. Tôi mà. Mau. Password apa tadi? Mau? Mau? Abu. Masuk ke Taspo Radio dia punya password apa? Reload balik. Okey okey bye bye. Abu, ya Abu. Dah reload dah, reload dah. Lepas tu kita nak masuk mana ni? Masuk task force lah. Abu? Abu? Abu, dengar Abu. Okey. Okey baik. Habis linci.
Okay. Airnya ada di mana? Memang tak dapat beg kah medikit? Memang tak ada beg kah? Tak dapat beg. Ha. Tak apalah, ringan sikit. Radio dah set up lah bu, belum pergi eh? Radio, radio. Air ni kat mana bu air? Air, air. Bosu, dengar bosu. Oh, okey okey okey. Kena bawa air, Abu. Kena bawa air ya. Itulah. Actually dia suruh buat macam tu. Apa dia dulu? Akan gua. Disconnected from the channel.
Sabo tadi apa itu? Ha? Tak dengar bu. Eh, masuk pula dah. Makanan dalam ni abu? Makanan. Itulah cari juga tadi, makan minum tak ada pun. Radio dah set up belum? Setting belum? Radio. Tak jelas abu. Ada makanan. Minuman lah. Mana kau orang tak? Botan tak? Botan apa? Botan 1-4 tu. Mana? Di mana? Ada. Jalan. Mana ni?
akan beretas, akan keberanian kita beretas sebab pilihan tengah play politik ini nanti. So dekat sini nanti Brandy yang akan menaklikan area dekat Porto Hazard. Lepas sensor Porto Hazard yang ke atas pergi yang enable ni pergi atas ni dekat objektif finale ni. Kita kita akan sebagai Okey, baik. Ini hebat. Ya. Ya. Okey, dah masuk dah. Apa yang dengar? Dah dengar dah. Cuma suara pecah-pecah sikit. Ya bu? Apa bu? Ya. Partner dengan Daik. Okey, baik. Asal TS balap ni macam gangguan sikit ah. Okey baik. Test 1, 2, 3 untuk radio 40. Daik, kau dengar suara aku Daik? Dengar suara aku?
Masa masih abu. Apa nak? Orang nak update password. Aku tak dengar suara ni. Error pula dah. Salah, tengah nak kontak kawan. Masalah lah. Hello, bu. Eh, TS problem. Problem apa? Ah, okay. Okay, okay. Baik, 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 baik. Ingat kan kena kick apa? Okay, okay, okay. Baik. Okay, baik, baik. Baik, baik. Lambat lah nak pergi susu pun. Tak okay. Hanya orang buat kaya kuah apa tu? Ayah, sini. Kenapa tak ada kau tu ni? Thank you.
Cik, apa dia apa dah mesej kat TS apa? TS problem. TS problem, sabar. Sementara sedang menunggu upgrading ataupun perbaikan. Kami lepas kami ya? Orang oh, nak tak buat. Bayarlah selalu lah. Tak nak cari dulu. Oh, dia pandai dia pun satu bocor. Benda kepo tu tak mahu ni. Aku nak tengok WhatsApp macam mana ni. Tak WhatsApp. Kawan aku nak WhatsApp aku tak tahu macam mana. Tak ada lagi. Buka WhatsApp kami. Aduh, susah betul lah. Ambilah, bosan nak tidur. Aduh, tengok kat tepoh ha. Sekejap order lah. Nak buka tipu hang tu, tak kira dia. Cuba kot malam ni kena boleh hantar pun.
Aku buat aku kan dengar pun. Aku tak kata dulu. Kamu kau tak kata tak kata. Liga. Ya, apa maksud dia? User left your channel. User left your channel. User left your channel. Lama. Wei, mana ni tu? User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User disconnected from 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 your channel. Tak dia. Aku macam thank you for the like. Pop, cepat.
User enter your left channel. User left your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. User left your channel. User entered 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 your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Hello, test, test, 1, 2, 3, test. Dengar ke? Wah, sayang. User joined your channel.
connection lost. Tania. User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. User left your channel. Channel. User left your channel. User entered your channel. User entered your channel. Timed out. User entered your channel. Aku rasa aku ada di ini. User joined your channel. User entered your channel. Connection lost. User entered your channel. Channel switched. User entered your channel. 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 User entered your channel.
User entered your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. Nangis yung kat dia. Malam Merah. Yuri dah Malam Merah. Bukan, cuba sebentar apa ni. Cuba tukar dental mission. Masuk yes apa ni lah. Udang. User left your channel. Wah. Sambil lah. Kau masih di test. Mana balap? Mana balap?